Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum. Okey, bertemu lagi kita di Kaki Tikam FX. Kepada yang subscribe channel saya, terima kasih saya ucapkan. Kepada yang baru di channel Kaki Tikam FX ni, selamat datang saya ucapkan. Channel yang saya create ni untuk saya mengajar ataupun memberi penerangan tentang BBMA untuk kita trade forex. Okey, kepada yang PM saya dekat Telegram tu, saya nak minta maaf kalau saya ada lambat reply ke apa. Sebab apa? Kadang-kadang saya busy ya, semua orang kadang-kadang ada kerja masing-masing. Okay, kepada yang saya belum reply tu, minta maaf saya ucapkan. Kepada yang saya dah reply tu, okey lah, tak apalah, tak ada masalah. Okay, berkenaan dengan GMIH, di dalam grup yang Telegram saya tu, saya ada bagi tahu tentang safe rebate. Pada siapa yang dah ada account GMIH ataupun yang belum ada tu, boleh open account. Yang belum ada account tu boleh open account dekat link description ni. Ada link untuk GMIH punya broker. Yang siapa yang belum ada tu boleh open dan subscribe macam biasa. Sorry, bukan subscribe validate macam biasa account tu untuk di confirmkan account kita. Macam biasa kita hanya gunakan IC je tak payah yang proof of identity tu, tak payah, boleh skip, boleh guna IC saja. So selepas dah open account, account dah approve, boleh PM saya. Saya ajarkan cara untuk membuat safe rebate. Maksudnya anda trade, anda dapat rebate daripada anda trade sendiri, tak payah nak cari klien ke apa. Okey, kepada yang dah ada pun boleh juga, boleh PM saya akan ajarkan. Tak ada masalah yang tu Okey, rebate dia tu banyak. Okey, rebate banyak seperti yang saya bagi tahu dalam grup saya tu. Yang mana belum join channel Telegram, boleh join. Ada juga dekat link description setiap video tu, anda boleh join. Rebate dia banyak. Yang rebate yang saya bagi tu saya entry hari Jumaat saja. H4 yang saya entry AUD USD, ada saya bagi tahu dalam grup. Macam cantik je AU ni, H4 saya entry yang tu saja, saya dapat $17. Siapa nak bagi kan $17 daripada entry anda. Tak kira lah entry tu loss ke profit ke. Kalau profit lagi untung, rebate kita tibai, profit kita tibai. Kalau loss tu tak apalah, at least boleh cover balik daripada kita loss tu, kita punya rebate. Okey, video kali ni bukan nak ajar teknik ataupun kefahaman BMA, tapi nak tengok market ataupun potential pair ataupun analisis pair untuk market yang akan buka pada hari Isnin nanti. Okey, yang macam mana AU yang saya bagi tu adalah saya tak swing sebelum ni. 2 minggu lepas saya bagi AU dan saya dah tutup buku AU hari Jumaat itu 5 lepas malam Okey, mari kita tengok potential pair untuk kita trade lah, untuk kita trade hari Isnin ni kalau market buka. Okey, kita tengok kat UCAD lah. Kita load dulu time frame kita. Time frame pula kita punya template. Okey, ini H1. Okey, tak apa, kita tengok daripada monthly dulu UCAD monthly. Apa monthly buat? Okey, di monthly macam biasa dia nak completekan dia punya extreme. Kat sini ada momentum, ada reverse candle, ni ada retest candle yang biasa extreme. Monthly ni selepas raya lah baru buka candle monthly ni. Tak apa, hari Isnin akan buka candle weekly. Kita tengok weekly, apa yang weekly buat dekat weekly Okey, di weekly terdapat satunya extreme sell di weekly, dan di sini adalah TP wajib dia. Okey, ini adalah TP wajib dan berkemungkinan market membuat MHV di weekly. Saya padamkan dulu. Okey, berkemungkinan berlakunya MHV di weekly. MHV di weekly ni tak tahu berapa minggu. Mungkin minggu depan, buka minggu depan dah siap MHV dia. Okey, kat di daily. Okey, kita tengok di daily apa terdapat di daily. Okey, sekarang ni di daily berbentuk sideway. Sideway yang berkeadaan, tengok MA50 semua dia dalam keadaan uptrend Kalau di weekly tadi, ada monthly tadi uptrend, weekly still uptrend, di daily juga uptrend. Di mana dari sini kita boleh nampak MA50 berada di bawah semua candle dan juga berada di bawah low BB. Okey,
Apa yang kita nampak kat sini adalah terdapat satu candle arah kukuh buy. Ini candle arah kukuh buy dan market belum membuat re-entry buy lagi. So kita tunggu di re-entry buy di daily ya. Ini adalah contoh zone dah, zone re-entry buy. Kita boleh tunggu di re-entry buy di sini. Okey. Bila market turun membuat re-entry buy, untuk kita buy di daily ni, kita terpaksa tengok H4. Make sure di H4 tak berlaku momentum sell. Cantik dekat H4 ni dia reject low BB ataupun dia reject MA50 dekat sini ya. Ni line kuning ni adalah MA50 ataupun orang panggil EMA 50, exponential moving average 50. Okay, so dekat sini kalau dia reject dekat sini adalah cantik yang memberi re-entry daily ni. Okay, so solid lah entry kita. Kita boleh cari entry buy entry buy di UCAT daily punya time frame. Okay, dekat sini kalau saya harap dia akan reject. Boleh kita nak masuk di H4 ni, tapi agak berisiko, takut dia lajak turun sampai ke daily. So nak lebih selamat kita tunggu di daily ataupun kita tunggu di H4 punya MA50. So selamat untuk entry kita. Kalau berlakunya re-entry di daily ataupun H4 MA50, pastikan di H1 berlaku rejection di low BB ataupun berlaku extreme buy. So kita nak masuk di daily tadi, re-entry buy di daily. H4 mesti kena support iaitu membuat rejection di low BB. Rejection tu adalah MHV lah. Kalau rejection nanti saya terangkan video pasal MHV ya. Okay, dan di H1 ni mesti berlaku rejection ataupun extreme buy. Okay, let's say dia turun membuat extreme buy, tunggu extreme buy complete dan entry di extreme buy. Cara nak entry di extreme buy, saya dah terangkan cara macam mana kita nak entry di extreme buy. Okay, ini untuk pair UCAT. Okay, kita try tengok pair lain. Saya tengok UJ pula, USD JPY. Load balik template macam biasa. Okey, kita tengok di UJ pula. Kita tengok daripada monthly dulu lah. Tak apa, tak rugi pun kita tengok daripada monthly. Okey, monthly berkeadaan dikatakan sideways dan downtrend lah. Downtrend lah di monthly. Di weekly still berkeadaan downtrend. Dan sini ada extreme buy, TP wajib. Dan sini berlakunya MHV buy dan membuat satu reverse candle di MHV. Okey, tak apa, kita tengok di daily. Sebab apa saya tengok daily? Sebab saya tengok kebanyakan pair yang akan buka hari Senin ni, kebanyakan dia kita boleh fokus kepada intraday. Sebab untuk kita swing weekly punya time frame dah bergerak lah. So kita cari intraday untuk cari setup di time frame kecil. Okey, tadi di weekly tadi berkeadaan berlakunya MHV buy di weekly. So dekat daily ni dah ada satu candle arah kukuh buy kat sini ya. Sebatang candle arah kukuh yang besar buy dan market try membuat re-entry. Ini satu line dia dah touch. Okay, berkemungkinan dia akan touch satu line lagi. Okay, kita tunggu re-entry di daily juga untuk kita masuk intraday punya setup. Okay, so cantik dekat sini. Okay, make sure di H4 tak ada setup yang berlawan arah bila berlakunya re-entry daily tadi. Okay, ini cantik ni, sama juga macam UCAT punya pair tadi. Kat sini ada MA50. Okay, so market kalau dia turun buat sekarang ni ada candle arah kukuh juga kat sini, candle arah kukuh buy. Let's say lah market turun ni membuat candle arah kukuh sell, so berlawanan dengan daily punya re-entry tadi. Tak apa, tak ada masalah. Kita tunggu sehingga market membuat rejection di MA50 ataupun low BB. So maksudnya bila buat rejection dekat sini, dia terjadinya MHV di H4 yang menyokong di time frame daily tadi. Re-entry di time frame daily, yang disokong oleh H4 yang memberi MHV di time frame H4 ataupun rejection di MA50 dan di low BB. Okay, kena tengok juga satu lagi time frame H1 untuk kita intraday.
Okay, H1 dalam sekarang ni berkeadaan sideway lah. Tak ada apa. Okay, pastikan berlaku lagi satu kali ekstrim ataupun rejection di low BB. Tak ada momentum cell berlaku di H1. So maksudnya di daily re-entry buy di H4 rejection top BB. Okay, saya masukkan dalam note lah, senang sikit. Okay, UJ punya pair. Kita nak cari entry intraday punya entry. Okay, daily H4 mesti reject low BB atau MA 50. So maksudnya dekat sini dia memberi MHV buy. Okay, dan di H1 mesti juga mesti berlaku extreme buy. Tapi kalau tak ada extreme buy, H1 mesti reject low BB juga. H1 reject low BB. Dan make sure tak buat momentum sell. Let's say kata H1 membuat momentum sell lah. Okay, let's say H1 buat momentum sell. Momentum sell. Tunggu complete extreme berlaku. Tunggu complete extreme buy berlaku, baru kita extreme. Baru kita entry. Entry mengikut daily punya time frame. Okay, ni untuk UJ. So daily re-entry buy, H1 mesti reject low BB. Macam ni H1 mesti reject low BB atau MA 50. Dan di H1 pastikan dia reject ataupun dia buat extreme buy. Ataupun kalau dia terjadi momentum macam ni, tunggu extreme buy complete macam ni. Okay, baru kita entry untuk buy. Itu untuk UJ. Yang tadi UCAT sama juga UCAT tadi. Di daily memberi re-entry buy. Okay, UCAT daily memberi re-entry buy. Daily memberi re-entry buy H4 mesti reject low BB atau MA 50. Sama je setup dia macam di UJ tadi. H1 sama juga. H1 mesti reject low BB atau extreme buy berlaku. Okay, H1 mesti jadi reject low BB ataupun extreme buy berlaku. Okay, kalau H1 tak reject, buat momentum juga. Okay, kita tunggu extreme buy dekat H1 tu complete, baru kita masuk untuk UCAT. Sama juga. Okay, dah dua pair sekarang ni. Okay, sekarang ni kita tengok pair lain pula. Contoh saya bagi gold. Okay, gold lah. Gold saya dah, kadang-kadang saya dah fobia dengan gold ni. Sebab siapa yang kenal saya tu, saya tahulah apa sejarah saya dengan gold ni. Hilang begitu saja, boleh katakan. Habis. Okay, di gold sama juga. Daripada monthly kita tengok gold, semuanya uptrend lah. Berkeadaan zone zero loss ataupun ZZL di monthly.
Sama juga weekly pun, ZZL juga di weekly. Okey, apa yang terjadi pada gold, saya akan tunggu gold juga dekat di daily. Sebab apa? Sini adalah candle arah kukuh buy. Berkemungkinan dia akan buat momentum buy bila market buka nanti hari Isnin. So, saya akan tunggu re-entry selepas momentum di daily. Di H4, ni zone tadi ya. Okey, di H4 berkeadaan ZZL juga. So, saya tak akan masuk di H4 punya re-entry buy gold. Sebab apa? Gold ni dia punya pergerakan drastik sikit. Okey, 50-60 pip sehari tu tak ada hal lah dia bergerak. Kadang-kadang 200 pip, 2000 point dia jalan masa sehari tu dia bergerak. So saya akan nak save untuk gold ni, saya akan masuk di daily punya re-entry. Dan make sure di daily punya re-entry reject MA50 ataupun low BB. Sama juga setup dia macam UCAT dan UJ tadi. Reject MA50 dan low BB. Okay, boleh nak masuk dekat sini, tapi agak berisiko lah kalau nak masuk dekat mid BB gold ni. Sebab gold ni dia, macam saya cakap, pergerakan dia berbahaya sikit. Okay, dan di H1 untuk gold kena buat extreme buy di H1. Tak complete structure pun tak apa di H1. Extreme buy, okay, kita masuk di gold. Okay, tapi jaga-jaga masuk di gold. Macam saya cakap, ada seorang PM saya tu, macam mana nak jaga MM. Okay, bagi saya senang je nak jaga MM dalam forex ni. 100 USD anda punya equity 4 layer. 4 layer 1 sen 1 sen. Layer lah setiap 150 point ataupun 100 point. Katakan anda sell gold turun dekat sini. Okey, anda buy. Contoh lah saya bagi. Lagi 150 point anda buy. Lagi ni anda buy lagi kat sini. Buy lagi. Maksimum 4 layer 0.01 sen sahaja untuk gold. Saya tak prefer banyak untuk gold ni, sebab gold punya pergerakan dia gila sikit. Sangat berbeza daripada pair-pair lain. So untuk itu untuk money management lah. Okay, so gold ni saya akan tunggu daily juga. Sama juga macam UJ dan UCAT, saya akan tunggu daily. Sebab apa saya pilih UJ ataupun UCAT? Sebab apa? USD ni dia ada isu tentang relief bill dia. Dia buat stimulus package ataupun dia keluarkan hutang untuk coronavirus sebanyak 3 bilion. So isu-isu ni dapat menguatkan orang cakap mata wang USD. So saya pilih untuk buy USD untuk next week. Tapi apapun kita kena tengok setup dan signal yang terjadi. Tak boleh mengharapkan kepada fundamental tu saja. Saya akan tengok pada setup dan signal. Kalau ada berubah, so saya akan berubah lah. Okay, so saya prefer untuk minggu depan adalah intraday punya trade, bukannya swing macam saya swing USD CHF sebelum ni dan AUD USD yang sebelum ni. 2 minggu saya hold, semalam saya dah close AUD USD. Okay, saya rasa itu saja. Dah 3 pair saya bagi. Saya harap video ini bermanfaat untuk anda. Boleh study. Okay, boleh tengok, buka siapa yang nampak dulu nanti setup dan signal, boleh entry dulu. Jangan tunggu saya dekat Telegram punya group. Kadang-kadang saya tak sempat nak buka chat. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.